Okay, so kita nak buat house tour sikit. Lek! Masuk! Aku nak pergi mancing, jap. Masuk. Jap, ciao. Yo, welcome to our weekend house. So house tour kita hari ni. Okay, nak tunjuk ni kita ada bar sikit kat sini. Kita ada our bartender AJK air. Tertarik bro, tertarik. Keep it halal. Okay, lepas ni kita nak tunjuk kita punya living room. So sini living room kita dengan view yang cantik lah kan, orang kata. Ada Maidi, Sedap, dia 9. ada Obed, Maidi dengan kawan-kawan. Muda teruk saya kau. Miss, okay jom Miss, ada tu kau. kita pergi check dining room. Ni kita punya AJK sambal siap, ready to eat. So ni boleh muat dalam 16 orang lah untuk makan kan. So kita pergi check out dapur kita pula. Chef kita tengah masak. Ni kita punya chef Michael Obed. Masak sosis. Makan. So kita nak tengok kita punya office lah. Office ni mana orang-orang yang buat trip ni lah, organizer trip ni. Kita ada laju. Kita ada Acap dengan Rahul lah kat sini. Hey! So kita nak tengok bilik kat atas lah. Bilik kat atas. Ni kita ada bilik macam ni, lebih kurang kita ada 7. So boleh muat dalam 14 orang. So nak bawa tengok bilik-bilik yang lain. So ni lagi satu bilik, lebih kurang saiz dia. Riz, bangun bodoh. Dia memang useless sikit. So tu je lah house view.